Assalamualaikum. So hari ni Cik Yan nak jawab satu pertanyaan daripada kawan-kawan Cik Yan yang diorang selalu cakap why you nak kena pilih vitamin C dari Shaklee sedangkan banyak je dekat pasaran vitamin C yang lain. So why I choose this one? Okay, kenapa Cik Yan pilih ini? Sebab Cik Yan pilih Sustained Release Vitamin C. So, nama dia Sustained Release Vitamin C. Meaning that, okay, maknanya, vitamin C ini bila dia masuk dalam badan kita, dia terus directly, macam yang ni ada 500mg. So, 500mg tu masuk tu tidaklah directly. Dia terus digunakan. So, dia ada teknologi sustained release. So, satu jam sekali, dia akan release 100mg. Satu jam lagi, 100mg. Okay? So, dia akan bertindak secara berkala. So, dia tak membazir. Okay? Kenapa sometimes Cik Yan ambil lebih? Kalau kat sini, dia prescribe take one tablet per day. Kenapa kadang-kadang Cik Yan ambil lebih? Sebab okay, Cik Yan tak adalah ambil setiap hari mega dose ke sampai 10 biji sehari. Tak. Okay. Ada sometime yang kita akan perlukan lebih. Sebab apa? Sebab mungkin time tu kita demam, sesema. Okay. Ataupun hari tu kita stres. Sebab apa? Sebab vitamin C mudah sangat rosak kepada kepada pula apabila kita stres. Okay. Vitamin C akan rosak bila kita stres. Lepas tu, kepada perokok-perokok kan, pun vitamin C mudah rosak. So, kalau you setakat nak ambil, nak absorb vitamin C daripada hanya buah orange biji dua sehari, memang agak payah nak dapat. So, Cik Yan memilih untuk add on dengan sustained release vitamin C. Okay, so itu sahaja perkongsian Cik Yan untuk kali ini. Fotos yang nakkan vitamin C daripada Shaklee boleh berhubung dengan Cik Yan. So kita akan belajar lagi apa lagi hack berkaitan dengan produk Shaklee. Bye-bye. Assalamualaikum.